Padum je mak eh uklam kan. Sa? Ha? Apa padum mak eh? Oh, nak. Nak main PUBG lah. Ha? Main PUBG lah. Kemenangan juga. Bu kala. Dah pergi lagi si Ilan. Dah pergi jawab main PUBG. Bu kala. Icok pergi jawab. Bu saldo no. Ya, nak rezeki ya. Ya pokok je nya eh tambah tapi kan. Eh belah apa tu ni? Ah 3 minggu ke kai kat situ kerja. Ke mana? Pergi YouTube eh. Produksi kartu masal. Buka le tak? Aman. Aman pun tapi aman pu pro yang tu ju. Labu nak tak apa. Kerja bubu le. Eh. Buka dia tu. Hendok semua. Kita kerja lo. Kita kerja. Kerja bengah berabu. Dorong berabu. Malah bila dulu je. Okey. Kerja awak betul kopi kan? Ada dong, Peng. Oh, dia awaknya sebab dah kena toki hati lo. Haa, dah kena lo.